arahan pihak berkuasa itu dibuat selepas mendapati aras 4 premis berkenaan dikhuatiri tidak selamat dan mampu mengundang risiko runtuhan susulan. Struktur konkrit yang runtuh masih ada di lokasi kejadian. Ami Hizam Abdul Syukur berkata pihaknya mengarahkan penutupan blok yang terjejas atas faktor keselamatan. Borneo EcoBrick has many advantages over conventional bricks. It is made from recycled materials such as fly ash, coconut husk, and crushed glass, which help reduce waste and pollution. EcoBrick is also cheaper to produce, does not require high temperatures, and emits less carbon. It remains strong, durable, and helps maintain cooler building temperatures.